hari ni saya nak tunjuk macam mana nak masak rendang ni. Okay, yang ni rendang ni daripada Zohaib Bau. Lama tau dikacau, 5 jam kita dapatkan rendang ni. Rendang frozen. Korang kena ada satu kat rumah supaya senang korang nak masak makan, okay? Okay, rendang frozen ni korang boleh kalau nak order, boleh order dengan I. Ataupun boleh juga order daripada Instagram Sambal Ning. Instagram Sambal Ning. Okay, ataupun boleh juga WhatsApp dia, I bagi nombor WhatsApp dia, okay? Memang sedap gila, okay? I masak dulu, zest. Daripada paket tadi terus masuk kuali. Lepas tu panaskan dia. Daging dia pun banyak gila. Bau dia naik wangi. Korang kena cuba, okay? Okay, ni bila dah sudah masak, sedap gila, bau dia pun tekstur dia memang nampak menarik. Okay, makan nasi lapar. So biasanya saya kalau makan rendang, saya memang suka makan dengan kicap. So kita rasa ya, rasa dia macam mana. Sedapnya. Recommended. Memang best. Korang kalau nak makan rendang boleh roger Suhaib Daud ataupun dekat IG rendang dekat IG dia apa yang tadi? IG dia Sambal Ning. Okay? Korang boleh dapatkan dekat IG dia ataupun DM Suhaib Daud. Okay? Sedap gila ni. Rasa daging dia pun memang banyak lah. Boleh simpan dalam peti sejuk. Lepas tu panaskan dia macam biasa. Best. Korang kena try.